Assalamualaikum. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Dan anda semua berada dalam keadaan yang sihat-sihat hendaknya. Okay, so di video kali ni, video pasal kereta ya. Nama dia Lan ni. Okay, Mitsubishi Lancer lah, saya panggil dia Lan. So saya nak bawa kereta saya ni ke bengkel. Okay, sebab ada beberapa masalah yang berlaku lah dekat kereta saya ni. Okay, so bengkel tu terletak dekat Jalan Sungai Korok. Okay, Jalan Sungai Korok. Okay, dan kalau bukan daripada rumah saya, saya ikut jalan di sebelah jambatan tu lagi dekat sebenarnya. Cuma saya ambil jalan ni masuk pekan sikit, bukan citra lama ni. Dan lalu ke jalan ni lah ke Sungai Korok. Sebab apa? Sebab dekat sini nanti kebiasaannya akan jam teruk. Jam teruk sebab time petang ni orang balik kerja, okay, dia akan jam teruk. So susah lah nak corner ke kanan masuk ke lorong ni. Okay, saya ambil jalan yang lain. Okay, so nak tahu apa masalah kereta saya ni nanti, nanti dah sampai dekat bengkel kereta tu nanti dekat tengok lah. Okay, stay tune guys, stay tune. Okay guys, so sinilah bengkel dia. Okay, dekat Jalan Sungai Korok ni, tak jauh lah. Yes. Best day girl. Okay, latihan. Okay. Okay gang, so kereta saya ni masalah dia ayah masuk dalam kabin. Okay, basah ni. So kita pun tak tahu daripada tak ada mana yang dimasuk. Belakang lah masuk juga tu. Okay, mungkin sebab tang ni dah kaput dah, dia dah lama. So kita nak ke bengkel lah untuk dia power check nanti. Okay, okay gang, so kedai ni dia specialist lah kot. Specialist untuk kereta atas pick up. Okay, ada Triton, Ford Ranger. Okay, untuk kereta pick up lah. So nampak kat situ. Okay, ECU ada, ECU shock. Dan Triton Tuners Club Malaysia Authorized Tuners Garage Service Repair Tuning Body Painting Motor Part. Okay, memang specialist lah untuk kereta pick up ni 4x4. Okay, dan dia ada juga bahagian pameran ni. Okay, macam-macam lah ada dalam ni. Kalau kau boleh tengok. Okay, so pada siapa yang minat untuk upgrade ataupun modified kereta, especially 4x4 lah, boleh datang ke bengkel ni, bengkel Chan Auto Service. Okay, mahat. Okay, nombor pun ada itu. Dan saya akan letak dekat link nanti. Okay, turbo gang, turbo. Meter pun ada, meter custom, ECU, dan lain-lain. Okay gang, so
tinggalkanlah LAN kat sini. Okay, jaga diri elok lah LAN. Okay, semoga nanti bila dah ambil nanti siap elok lah. Okay, letak takung dah dalam kabin tu. Okay, dan insyaAllah Cik Chan tadi kata dia nak buat yang bahagian belakang tu lah, nak tarik balik body belakang tu. Okay, ada sikit lah yang tak over kemas tu dia nak akan buat. Okay. Okay geng, setakat ni saja video untuk kali ni. Sehingga kita bertemu lagi di lain waktu. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, share dan komen. Okay. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye bye. We'll be right back.